Okay, so cara untuk turn on Wi-Fi function machine Ricoh. Okay, so first masuk dekat user tool. Okay, lepas tu masuk dekat screen features. Okay, lepas tu masuk dekat interface setting. So, dekat interface setting ni by default dia menggunakan machine network. So, machine network tukar kepada Wi-Fi connection. So, selepas dah tukar kepada Wi-Fi connection, back, masuk dekat Wi-Fi function dan turn on. So, bila kita dah on, kita boleh select lah Wi-Fi mana yang kita nak masuk and then masukkan dia punya password. So, macam kat sini contoh saya dah masuk dah saya punya Wi-Fi. Saya dah connect. So, dekat sini, kita dah boleh disconnect kabel. Okay. Okay, dah tak pakai kabel. So, kita nak test dia punya internet okay ke tak okay. Boleh try lah masuk dia punya Ricoh application site. So, kalau dia dah keluar macam ni, bermakna internet dah okey lah. Tak ada masalah. So, sama jugalah kalau try masuk web browser ke. Just untuk nak check internet connection. So, macam ni means dia dah okey lah. Itu sahaja. Okay, machine Ricoh, bila kita dah connect dengan Wi-Fi, nak check IP Wi-Fi dia, masuk dekat sini, screen features. Masuk dekat Wi-Fi sini. Ni kan Wi-Fi yang kita dah connect kan? Tekan dekat sini, kita akan nampak IP yang dia pakai ni. IP ni tak boleh tukar. Memang dia bagi itu sahaja. Tak boleh difixkan atau tukar atau apa-apa. Memang dia pakai ini sahaja. So, kalau kita dah pakai yang Wi-Fi connection sini, mesin memang dah tak boleh nak buat scan atau scan to email. Sebab Wi-Fi hanya boleh print sahaja. Hanya boleh print sahaja. So, bila dah connect Wi-Fi connection, batu Wi-Fi ni pun kita dah connect. Ini adalah IP dia. Kita tak boleh nak tukar. Setting IP yang dekat dalam bahagian machine features ini. Okay, yang ini. Ini kalau kita statikkan, kita set IP dia pun, dia takkan boleh dapat. Maknanya tak boleh set lah. Dia akan disable saja. So memang kena kalau nak set up printer bila guna Wi-Fi, kita kena refer pada IP yang dekat sinilah. IP sini. Itu sahaja.